Assalamualaikum Apa khabar? Alhamdulillah sehat ya hmm, Hari ni saya nak cakap tentang marah Biasa kalau anda marah Apa yang anda buat Untuk menghilangkan marah tu Kita tahu bahawa marah ini satu Sifat yang ada dalam diri kita kata Imam Al Ghazali kita tidak boleh membuang perasaan marah tu. Waalaikumsalam, Warahmatullahi Tak sempat tengok nama siapa yang bagi salam. Terima kasih. Okay, dalam satu hadis ya seorang lelaki datang bertemu dengan Nabi saw. Uh, meminta supaya nabi memberi wasiat atau pesanan kepadanya jadi jadi nabi sallallahu uh, alaihi wasallam berpesan la tarba, jangan marah lelaki itu mengulangi beberapa kali uh, nabi ulang jawapan yang sama la tarba, jangan marah uh, uh, jadi apa maksud jangan marah tu bukan bermakna buang perasaan marah dari dalam diri kita sebab perasaan itu memang telah ditanam dalam diri kita tak boleh buang. Tapi maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan marah tu maknanya jangan lepaskan perasaan marah itu dengan cara yang yang tak baiklah kan sehingga mendedahkan uh, akhlak buruk kita. Ya, hamburkan dengan kata-kata yang kesat yang mana kalau kita sendiri dengar lepas tu Kita rasa menyesal ha, Jadi artinya Tahan diri, sabar Kalau nak marah Kenapa manusia marah? Ha, kata Imam Al-Ghazali Rahimahullah Selagi ada dalam diri manusia ni uh, Perasaan Suka dan tak Suka Ha, ada perasaan suka sesu kepada sesuatu Dan tak suka kepada sesuatu Maka selagi itu Perasaan marah tetap ada Bila tu? Maknanya bila orang ambil sesuatu yang dia suka Atau yang dia sayang Dia akan marah tak? Mestilah marah kan? Ataupun orang buat kepadanya sesuatu yang dia tak suka dia akan marah juga. Ha, jadi kata Imam Al Ghazali, selagi ada dalam diri manusia dua perasaan ni, dua perasaan ni, iaitu perasaan cinta dan benci, suka dan tak suka, uh, mesti akan datang, akan, uh, akan apa? Kata lahirlah perasaan marah, iaitu bila, bila orang ambil apa yang dia sayang, apa yang dia suka, dia mesti marah. Uh, ataupun orang buat sesuatu yang dia benci ataupun yang dia tak suka dia akan marah juga. Ha, jadi sebab itu perasaan marah ini tak boleh nak dipadamkan terus. Tapi yang manusia boleh buat ialah kawal. Ha, jadi uh, kemudian Imam Al Ghazali uh, berkata yang manusia suka dan tak suka ni boleh dibahagikan kepada tiga peringkat ataupun tiga perkara. Ha, pernah dengar tak? Okey, jadi yang pertama dia kata perkara yang penting yang mesti ada pada kita. Ha. Apa dia tu? Perkara yang dia kata zaruri yang tak dapat tidak mesti ada. Jadi yang ni kita kena mestilah kita suka kan kita nak sebab kita perlukan. Tak boleh tak ada contohnya tempat tinggal rumah makanan pakaian perkara yang memang kita tak boleh hidup kalau tak ada perkara ni jadi secara fitrahnya kita mestilah sayang perkara ni sebab apa sebab kalau tak ada perkara-perkara ini kita tak akan dapat hidup dengan selamat atau dengan selesa dengan sempurna Ha, itu yang pertama maknanya kita sayang kita suka kepada perkara yang daruri bagi kita yang mesti mesti kita ada ha, tak boleh tak ada. Jadi perkara-perkara ini kalau orang ancam perkara ini mestilah menimbulkan kemarahan kita. Ha, jadi kalau kita marah orang yang mengancam perkara yang daruri yang penting bagi kita ini memang suatu yang Fitrah, ha, Suatu yang biasa, normal ha, Tapi kita dalam melepaskan marah tu Itulah kita kena uh, kawal ha, Nak marah-nak marah pun ha, Janganlah sampai kita ber bertindak di luar batasan ha, Bertindak dengan cara yang menzahirkan Akhlak yang buruk tu ha, Ini perkara uh, pertama yang kita sayang Yang kita suka Yang kita akan marah Bila orang ancam Orang rampas Orang khianati Perkara-perkara yang asasi bagi kita aa, Seperti rumah kita Katalah Tiba-tiba orang datang ceroboh rumah kita kan Rampas sesuatu yang Yang aa, Yang Asasi dalam rumah kita kan? ha, Itu satu Nah, Yang kedua yang sesuatu yang uh, penting bagi setengah orang, tapi tak penting bagi orang lain. Ha, perkara yang, yang asasi diperlukan oleh setengah orang, tapi tak diperlukan oleh orang lain. Ha, kan, contohnya lah kan? Contoh, kalaulah uh, uh, um, kata apa? Pemandu. Yang kerja... Apa... Uh, pemandu... Pemandu teksi lah katakan... Uh, grab lah... Jadi dia, dia... Kerja dia sebagai pemandu... Grab... Apa yang dia asas bagi dia? Ada kereta lah kan? Ada kenderaan... Uh, jadi... Tapi orang yang tak kerja sebagai pemandu grab tu... Kalau tak ada kenderaan dia pun tak apa kan? Bukan asas bagi dia... Uh, sebab... Uh, dia bukan kena bawa orang guna kereta tu. Ha, itu maksudnya. Ataupun katalah tukang jahit. Ha, orang kerja tukang jahit. Apa perkara yang yang penting bagi dia? Tentulah mesin jahit. Kalau tak ada mesin jahit, macam mana dia nak menjalankan kerja ha, tukang jahit tu? Untuk, untuk jahit kan? Ha, tempahan orang. Ha, jadi dia kata perkara yang um apa ni penting bagi setengah orang tapi tak penting bagi setengah orang jadi kalau orang kerja sebagai tukang jahit tu kalau orang curi mesin jahit dia ah ha, mestilah dia marah kan tapi orang yang tak kerja sebagai tukang jahit dia dikatalah ada mesin dia kat rumah tapi dipakai sekali-sekala nak tampal baju koyak ke seluar koyak ke jadi kalau katalah mesin tu rosak ke dirosakkan ke orang curi ke dia tak adalah marah sebagaimana tukang jahit marah kalau mesin dia kena curi ah ha, itulah uh, tahap kemarahan itu Uh, berbeza uh, uh, daripada seseorang dengan orang yang lain berdasarkan uh, keperluan dia kepada sesuatu yang uh, yang dilakukan oleh pihak lain ataupun yang berlaku ke atas sesuatu milik dia tu. Ha. Okay, uh, itu yang kedua dan yang ketiga perkara yang kita tak perlu maknanya kalau tak ada pun kita boleh hidup. Ha, apa dia? Ya, kalau tak ada Imam Ghazali kata kalau tak ada pun kita boleh hidup. Tak macam yang pertama tadi ataupun yang kedua tadi. Aa, perlu bagi setengah orang tak perlu bagi orang lain. Tapi yang ketiga ni aa, kita. Kita orang kata, perlu sebagai tambahan Di mana kalau tak ada dia Dia tidak menjejaskan kehidupan kita Jadi dia kata kalau hilang yang ini Mungkin inilah yang kita boleh latih diri kita Supaya jangan marah Kan? Jangan marah Apa dia contoh dia? Contohnya harta yang banyak Lebih dari keperluan hidup kita. Ha, katalah kereta, kan? Kereta. Kita perlu uh, ni kita yang bukan pemandu tadilah, kan? Ah ha, untuk keperluan hidup kita, mungkin kita perlu sebuah kereta. Ha, kan? Ataupun dua buah kalau suami isteri bekerja. Ha, jadi uh, contohnya dua buah suami isteri bekerja. Tapi yang ketiga tu tu kemewahan dah. Ha, kan? Yang ketiga tu kereta mewah. Kita guna bila sekali-sekala Nak pergi bercuti Nak pergi makan angin Jadi yang ini dia kata Perkara yang bukan asas pun Jadi kalau tak ada pun Dia tidak menjejaskan hidup kita Jadi yang ini kita kena latih diri kita Supaya kita tak marah kalau hilang ha, Susah juga tu kan ha, Ataupun dia kata pangkat Pangkat ha, Jadi Memanglah kita setiap orang ada pekerjaan kan untuk hidup cari rezeki ni. Tapi pangkat ke, dan kedudukan yang tinggi tu, dia bukannya satu yang asasi. Kalau kita tak ada pangkat tinggi pun, bukanlah maknanya kita tak boleh nak bekerja. Ataupun tak boleh menyumbang. Kan? Ha, untuk kita berbakti, menyumbang kepada masyarakat semua, bukan semestinya kita kena ada pangkat besar. Ha, jadi... Um, ramai orang yang memberi sumbangan kan tanpa ada nama pakat besar dan sebagainya. Jadi ini Imam Al-Ghazali buat contoh-contoh perkara-perkara yang bukan asasi bagi kita di mana kalau kita tak ada perkara-perkara ni dia tidak menjejaskan hidup kita. Ha, jadi saya ambil contoh-contoh Imam Ghazali lah kan. Ha, dikata contohnya apa pangkat, ha, harta yang banyak berlebih-lebihan. Kalau rumah yang terlalu besar kan. Ha, bayangkan sebuah rumah ada sampai 10 bilik. Ha, anak pun ada 2 orang je. Kan ha. kalau nak kira suami isteri satu bilik, anak 2 orang. Ha, seorang sebilik dan mungkin untuk tetamu ke apa sebilik Mungkin empat bilik pun dah memadai Tapi buat rumah besar sampai sepuluh bilik ha, Itu dia kata dah lebih dari keperluan Jadi maknanya dia buat contoh Kalaulah ha, rosak ke uh, Hilang ke uh, Dirampas ke Sesuatu yang yang ini yang lebih dari keperluan kita ni Imam Ghazali, Imam Ghazali kata ini bukan saya katakan saya cuma sampaikan dia kata yang bahagian inilah yang mungkin kita boleh latih diri kita supaya janganlah marah ha, kalau berlaku sesuatu yang tak baik yang kita tak suka pada perkara, -perkara ini boleh paham ke? Ha, jadi maknanya dia kata dalam kita nak mentarbiah diri kita, melatih diri kita supaya mengawal marah ni, kita kena lihat apa yang berlaku pada sesuatu dalam hidup kita ni. Jadi dalam hidup kita, keperluan hidup kita kita bahagikan kepada tiga perkara. Ah ha, kan kata Imam Al-Ghazali. Yang pertama perkara yang kita yang daruri bagi kita, yang kita mesti ada. Ah ha, kalau tak ada dia akan menjejaskan hidup kita. Jadi kalau hilang yang ini, kalau orang ancam perkara-perkara ini, ah ha, yang ini kita tak pemarah. Ah ha, walaupun begitu kita jangan lepaskan kemarahan kita dengan cara yang di luar batasan akhlak. Ha. Yang kedua, ha, kita ha, dia diperlukan oleh setengah orang dan tidak diperlukan oleh setengah orang. Ha, jadi bagi mereka yang tak membelukannya, ah ha, kat sini dia dia tidak marah seperti dia marah yang pertama di di ancam perkara pertama tadilah. Uh, kemudian yang ketiga ialah perkara yang asalnya semua orang tak perlu. Bukan maksud tak perlu tu maknanya tak payah kan. Tapi ertinya dia, dia keperluan yang mana lebih daripada yang asas. Kalau kita tak ada pun dia tidak menjejaskan kehidupan kita. Dia tidak akan tidak tidak membuatkan kita menderita kan, tidak membuatkan kita uh, tak dapat meneruskan hidup kita. Uh, jadi uh, perkara yang ketiga ni, uh, yang inilah kita kena kata Imam Al Ghazali kita kena bersungguh-sungguh untuk latih diri kita supaya jangan terlalu tersangkut terikat uh, uh, dengan perkara ini. Uh, ya sedaya upaya kita jangan terlalu ter terpautlah dengan perkara-perkara ini dan uh, tak wajar kita nak lepaskan marah kita secara yang uh, secara yang berlebih-lebihan. Ah uh, okey. Uh, jadi harapkan perkongsian ini uh, memberi manfaat lah khususnya pada diri saya sendirilah sebab apa sebab kita tengok banyak perkara-perkara yang tak diingini berlaku akibat tak boleh nak kawal marah kan ha, contoh yang paling tragis kita baru-baru ni berlaku kan seorang kanak-kanak uh, orang kata cederakan adik sendiri sebab tak boleh nak kawal marah marah tu sebab apa sebab adik dia kata Uh, hilangkan point game dia ya Allah perkara yang langsung tak ada tak ada apa ni tak ada keperluan dalam hidup kan point game dia yalah kita orang tua mungkinlah kita rasa tak perlu kan tapi mungkin budak-budak dia rasa itu suatu yang Uh, penting bagi dia sebab dia dah struggle kan nak kumpul poin begitu banyak tu. Uh, tapi apa yang kita dapat belajar ialah bahaya sangat-sangat kalau kita tak boleh kawal perasaan marah. Jadi dalam mengawal perasaan marah ni kata Imam Al Ghazali kita kena kenali apa yang kita perlukan ini. Itu uh, beliau membahagikan kepada tiga perkara tu. Uh, jadi mula-mula uh, sekali kita latih diri kita supaya kita dapat uh, orang kata apa dapat kawal marah kita uh, apabila berlaku sesuatu yang tidak diingini pada perkara-perkara yang kita tidak terlalu memerlukannya uh, jadi kita kena uh, orang kata apa kenali peringkat-peringkat keperluan hidup kita peringkat-peringkat perkara yang kita patut sayang lebih perkara-perkara yang kita patut sayang ala kadar ha, kan begitulah lebih kurangnya ha, dapat sesuatu yang bermanfaat tak? mudah-mudahan ya insyaAllah ha, sekian dulu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh